Masjid Rahmah merupakan cetusan idea oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Mujahid bin Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Majlis Pelancaran Program Rahmah oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Mujahid bin Yusof telah disempurnakan di Masjid Melayu Lebu Aceh, Pulau Pinang bertarikh 29 Disember 2018, hari Sabtu. Bagi merealisasikan hasrat kerajaan menyemarakkan Rahmatan Lil Alamin atau Rahmah, tiga gagasan utama telah digariskan sebagai panduan. Yang pertama, Rahmatan Lil Alamin. Yang kedua, Maqasid Syariah. Dan yang ketiga, Model Malaysia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami tidak mengutus engkau, yakni Muhammad, melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Surah Al-Anbiya ayat 107 diinterpretasikan daripada tiga teras maqasid syariah, iaitu toleransi dan adil, kestabilan dan kebaikan, islah dan penambahbaikan. Manakala interpretasi rahmah merujuk kepada R, ramah, mudah bergaul dan beradab. A, aman, keamanan dan keadilan. H, harmoni, persekitaran yang damai. M, mesra, mewujudkan prasarana yang mesra pelanggan. A, alami, menjadikan masjid sentiasa mengamalkan konsep amalan hijau atau go green bagi memastikan persekitaran masjid yang lestari, bersih dan selamat. H, hormat, mencerminkan ajaran Islam yang sebenar. Kesimpulannya, berteraskan kepada citra maqasid dan interpretasi rahmah, mampu untuk mempelbagaikan aktiviti dan program masjid demi menyantuni masyarakat melalui pendekatan yang bersesuaian dengan kepelbagaian etnik dan anutan agama. Masjid berdaya, ummah sejahtera. Masjid Rahmah yang akan jadi pada tahun 2019 satu ikon kepada seluruh negara. Program Rahmah yang akan menyebarkan kebaikannya dan akan memartabatkan negara kita Malaysia di mata dunia sebagai model terbaik Islam yang kita usahakan pada hari ini. Anta nurullahi fajran جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض